Tubarasa. Oh my god. Oh my god, it's so beautiful. Look at it. Yeah, I'm not. Is this snow already? Snow. There's snow kat sana. Oh my god, eh. Oh my god pula. Tak boleh nampak kat sini. Setengah tak, tak, tak. Kau daripada sana. Jangan mengandap benda putih tu. Eh, nak dalam jejak ni. Oi, ada air. Nasib tak masuk. Apa ni sejuk? No way. Boleh nampak kamera sekarang. Adik-adik ambil video eh? Haa, boleh nampak. Wih, sejuk. Apa ni? Saji pakai silver. Pakai silver, kau pun sejuk. Aku nak ambil lah, belum-belum tadi tak nampak. Tak ambil video. Ambil video je, nanti mau ni. Oh, banyak. Kau tak rokok tadi? Kita dalam kereta, dalam kereta. Eh, banyak orang nak stop eh. Sejuk wey. Ambil ambil video. Sejuk. Beku wey. Beku kau tak apa. Ambil telur ayam tu, beku dah. This is our bridge. And then driver 2. Driver 1. Driver 1 belum bawa lagi ni. Sekarang dapat saji tak? Dia tak ada muka aku.
Kamera bergegar sebab tengah aku suka gigil. Gegegegar. Seronoknya. Muka dia ni sekali. Aku nak ambil glove. Aku nak pegang glove. Mana ada sejuk. Mana ada sejuk. Aku pun ambil gambar pun gigil-gigil ni. Ambilkan gambar. Saya biar MC. Nampak ke orang berhenti ni? Ya orang kat sini pun pakai slipper. Kejap, kita tengok snow. Dah tebal. Tapi pula. Pocok kau eh.
Okey, masuk. Safety. Keras tau, sakit. Lai masuk. Masuk, masuk. Safety, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ya, kau mulut. Okey. Okey, benar-benar nak pegang. Janganlah kotor lah. Cepat, jangan main ada gambar. Mak nak gambar.